Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 mendahului berita. Kita mulakan dengan rangkuman berita utama dalam segmen Esensi. Demi pertahankan perairan dan kedaulatan negara, Kementerian Pertahanan sentiasa bersedia manfaatkan aset sedia ada. Jelas Timbalan Menteri Kesiapsiagaan itu susulan tuntutan China yang melangkau kawasan maritim Malaysia di Sabah dan Sarawak. Seperti mana dimaklumkan Kementerian Luar, MINDEF masih berpegang kepada Konvensyen Undang-Undang Laut PBB 1982. Teknik dan modus operandi yang digunakan penjenayah cyber atau scammer semakin licik dan terancang. Malah mereka turut mengambil peluang atas kemajuan teknologi untuk menipu. Justru Menteri Komunikasi dan Digital menasihatkan orang awam sentiasa bersikap skeptikal semasa menerima sebarang maklumat agar tidak menjadi mangsa penipuan dalam talian. Pemasangan peranti Starlink di kampung orang asli Sungai Temon Johor Bahru berjaya selesaikan masalah capaian internet. Jelas Timbalan Menteri KKD, ia merupakan peranti keempat dipasang di negara ini. Dan ketiga melibatkan perkampungan orang asli selepas di Gombak, Selangor dan Tambun Perak. Pemasangan peranti satelit Starlink akan diperluas di luar bandar seluruh negara termasuk Sabah dan Sarawak. Dakwaan segelintir pihak bahawa kerajaan perpaduan mengetepikan masyarakat India Muslim tidak berasas. Sebaliknya, tegas Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, agenda pemerkasaan negara merangkumi seluruh lapisan rakyat tanpa mengira bangsa. Spekulasi itu hanyalah hasutan berbaur politik. Tiga maut dalam nahas membabitkan tiga kenderaan di kilometer 50.1 lebuh raya Senai Desaru, Kota Tinggi tengah hari tadi. Seorang lagi mangsa dilapor cedera parah. Nyataan Jabatan Bomba dan Penyelamat Johor maklumkan empat mangsa lain alami cedera ringan manakala seorang terselamat. Polis siasat video tular memaparkan kejadian buli dipercayai melibatkan pelajar sekolah menengah di Ranau, Sabah. Ketua Polis Daerah berkata pihaknya menerima laporan berkaitan kes berkenaan petang semalam. Siasatan sedang dijalankan untuk memastikan tindakan dari sudut perundangan dilaksanakan. Orang awam yang mempunyai maklumat berkaitan kejadian boleh menyalurkannya bagi membantu siasatan. Seludup lebih 4,000 liter diesel bersubsidi. Sebuah premis tanpa nombor di rantau Negeri Sembilan diserbu KPDN. Nilai rampasan kira-kira RM21,000 turut disita lori dan 6 unit tangki. Dan pemandu lori berjaya meloloskan diri apabila menyedari kehadiran penguatkuasa. Padah menjual makanan basah dan sayur di Kaki Lima tanpa kebenaran pihak berkuasa, dua premis di Jalan Datuk Bandar Tunggal Seremban disita kerana membenarkan aktiviti itu dilakukan pekerja warga asing. Esko Negeri berkata serbuan dilakukan MBS, SSM dan Jabatan Kesihatan hasil aduan orang awam. Di Besut Terengganu, empat lelaki ditemukan selamat selepas sesat ketika melakukan aktiviti pendakian di Gunung Tebu. Timbalan Ketua Polis Daerah memaklumkan, pendaki berusia antara 23 hingga 38 tahun itu berjaya menemui jalan keluar di Lata Belatan pagi tadi. Seorang mengalami cedera ringan dan kesemua mangsa memasuki gunung Khamis lalu. Baik, kita beralih ke perkembangan PRK Parlimen Pulai dan Dewan Negeri Simpang Jeram. KKD tidak menerima sebarang laporan berhubung kesalahan penyebaran naratif kebencian kaum, agama dan raja 3R khususnya menerusi platform media sosial. Timbalan menterinya berkata, biarpun tiada laporan diterima, jawatan kuasa khas dianggotai MCMC dan PDRM akan terus melakukan pemantauan sehingga tempoh berkempen tamat. Sementara itu, 182 permit ceramah dan kempen diluluskan Polis Johor setakat semalam. Jurucakap media PRK Johor menyatakan dua kertas siasatan turut dibuka. Semua parti serta penyokong diingatkan sentiasa bertoleransi dan berkempen secara berhemah agar keamanan dapat dikekalkan. Petisyen pilihan raya bagi membatalkan keputusan empat kerusi dimenangi Perikatan Nasional pada PRU Selangor bulan lalu akan dikemukakan dalam masa terdekat. Menteri Besar berkata pihaknya menunggu proses keputusan pewartaan oleh SPR. Petisyen melibatkan kerusi Sungai Kandis, Taman Medan, Gombak Setia dan Dengkil yang majoriti kemenangan adalah rendah.
Temu Anwar, sebuah program dialog anak muda bersama Perdana Menteri buat julung kali akan diadakan di luar negara Selasa ini. Berlangsung di Jakarta, Indonesia, Datuk Seri Anwar berharap dapat bertemu seramai mungkin sahabat dari republik itu selain mahasiswa dan rakyat Malaysia di sana. Temu Anwar diadakan dalam rangka lawatan Perdana Menteri ke Indonesia bagi menghadiri sidang kemuncak ASEAN ke-43. Sarawak tidak merancang memperkenalkan mata wang sendiri. Jelas Premier, kajian perlu dilakukan terlebih dahulu jika Sarawak berhasrat berbuat demikian. Pengenalan mata wang Sarawak seperti nyatakan Datuk Seri Alexander Natalinggi semalam hanya disifatkan sebagai pandangan peribadi beliau. 100,000 anggota tentera yang berhenti tanpa pencen digesa berdaftar dengan Jabatan Hal Ehwal Veteran ATM. Pendaftaran memudahkan penyaluran pelbagai bantuan termasuk bantuan sara hidup RM300 sebulan berkuat kuasa bulan ini. Pengemaskinian data peribadi membolehkan veteran ATM, warga emas atau menghidap penyakit kronik dibantu. Tiada sebab untuk mempolemikkan modul penghayatan hadis 40 Imam Nawawi. Pensyarah kanan USIM menjelaskan modul bertujuan memupuk penghayatan hadis bermula di peringkat sekolah. Tidak melibatkan pelajar bukan Islam. Melalui modul itu, murid Islam dapat memahami asas Islam, iman dan ihsan untuk dihayati dan diterjemahkan dalam kehidupan seharian. Taman Bukit Senyum Lenggong dipilih Taman Angkat Amanita ke-9 PDRM Perak. Ketua Polis Negeri menyatakan pemilihan itu berdasarkan beberapa faktor termasuk penglibatan aktif penduduk dalam persatuan. Pihaknya turut merancang mewujudkan Taman Angkat Amanita di setiap daerah dalam usaha memperkasa kerjasama penugasan pegawai dengan masyarakat di kawasan perumahan. Baik, ini pula langkah atasi orang tengah sektor pertanian. Melaka bakal mengenal aplikasi pertanian pintar yang mengumpulkan semua petani di negeri itu untuk memudahkan pengguna mendapatkan hasil tanaman pada harga murah. Eksekutif Negeri berkata ia juga mengurangkan lambakan hasil pertanian. Aplikasi dibangunkan sebuah syarikat yang dipantau Jabatan Pertanian Negeri melibatkan peruntukan RM2.5 juta. Penggiat industri khususnya pengusaha hotel dan inap desa digesa mohon dana melalui pinjaman skim infrastruktur pelancongan. Menurut Menteri Motek, pinjaman itu bertujuan membantu syarikat mengembangkan produk seperti premis penginapan, kemudahan dan projek berkaitan pelancongan. Skim itu diharap dapat membantu merancakkan pertumbuhan ekonomi pelancongan termasuk hotel 5 bintang dan hotel bajet. 14 mahasiswa Malaysia yang kini menuntut di Jepun berjaya menawan Gunung Fuji dengan membawa semangat untuk mengibarkan jalur gemilang. Salah seorang penuntut Universiti Antarabangsa Yokohama menyatakan cuaca tidak menentu serta kesukaran pendakian selama 10 jam tidak menghalang mereka tiba di puncak pada 31 Ogos lalu. Kejayaan itu menjadi langkah permulaan untuk mengharumkan lagi nama Malaysia kelak. Hampir 1 juta mentol lampu berwarna-warni menghiasi suasana malam di Festival Luna Wonderland yang berlangsung di Taman Malaysia Seremban. Sejak dibuka 25 Ogos lalu, lebih 1,000 pengunjung hadir menyaksikan secara dekat pelbagai formasi lampu yang turut mendapat pengiktirafan Malaysia Book of Records. Luna Wonderland menjelajah 10 negeri dan penganjuran di Negeri Sembilan adalah kedua selepas Kedah. Menzahirkan hasrat menelusuri lebuh raya Pan Borneo sambil beramah mesra dengan rakyat, Yang di-Pertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong berkenan menyempurnakan kembara kenali Borneo, penjelajah Sabah dan Sarawak bermula esok hingga 13 September. Kembara yang akan dimulakan dengan laluan Sabah bermula dari Tawau hingga ke Sipitang. Keluarga diraja ini juga dijadual ke Lahad Datu dan Pusat Pemulihan Orang Utan Sepilok. Buat pencinta kucing, pameran antarabangsa kucing kini berlangsung di Majma Mall Kuching Sarawak. 77 ekor kucing pelbagai baka menyertai kategori pertandingan tertentu yang diadili juri dari Amerika Syarikat, Jerman dan Singapura.
bagi menjamin pertumbuhan ekonomi negara lebih inklusif, kukuh dan mampan. Yang di-Pertuan Agong menyeru semua pihak agar terus memberi tumpuan terhadap pelaksanaan pembaharuan struktur ekonomi dan meningkatkan daya saing. Seri Paduka Baginda turut menzahirkan harapan agar ekonomi negara terus berkembang dan berdoa rakyat terus dilimpahi rezeki lebih baik. Al-Sultan Abdullah mengambil maklum keadaan ekonomi Malaysia yang berkembang pada kadar 4.2% pada separuh pertama tahun ini meskipun berdepan persekitaran pertumbuhan ekonomi global dan perdagangan yang lebih perlahan. Langkah intervensi meningkatkan bekalan beras putih tempatan di pasaran antara yang giat laksana Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan ialah meminta pengilang padi serta pemborong beras meningkatkan 20% bekalan. Pernas juga akan memberi kota bekalan tambahan kepada pemborong bumi putra. Sementara itu, pelarasan harga jualan beras putih import memberi isyarat jelas agar memperkasa pengeluaran beras domestik. Penganalisis ekonomi menyatakan nisbah sara diri bagi beras di negara ini berada pada kadar antara 65 dan 70%. Justru nisbah kecukupan ini harus dipertingkatkan supaya Malaysia tidak mudah terkesan dengan situasi global yang tidak menentu termasuk kenaikan harga import makanan. Pelan Induk Perindustrian Baru 2030, peluang menerusi pelan itu harus disahut segera pemain industri PKS, Persatuan Perusahaan Kecil dan Sederhana Malaysia, Samenta, berkata antaranya beralih ke daripada mentaliti buatan Malaysia kepada pendekatan inovasi Malaysia. PKS seharusnya tidak lagi menghadkan diri menjadi pengeluar barangan tetapi sebagai pengeluar reka bentuk dan pemilik jenama. Sekurang-kurangnya 16 rakyat Palestin cedera dalam pertempuran dengan tentera Israel di Semenanjung Gaza dan Tebing Barat. Ini susulan campur tangan tentera Israel terhadap rakyat Palestin yang mengadakan protes di kawasan berkenaan. Rakyat Palestin bertindak balas di Tebing Barat terhadap ancaman pembinaan penempatan Yahudi di Beit Dajan dan Kfar Kadum serta Beit Dajan di Timur Nablus. Mengikut undang-undang antarabangsa, semua penempatan Yahudi di wilayah yang diduduki adalah haram. Di Haiti, situasi kekacauan akibat serangan kumpulan bersenjata memaksa ribuan penduduk melarikan diri. Geng Grand Ravine diketuai Renald Destina telah mengepung kawasan Kfar Feliz selama berminggu-minggu. Dalam tempoh 2 minggu lalu saja, PBB menganggarkan lebih 10,000 penduduk hilang tempat tinggal. Pihak berkuasa turut berdepan kesukaran mengekang serangan geng berkenaan kerana kekurangan senjata. Lebih 34,000 penduduk selatan China telah dipindahkan ke 283 pusat perlindungan bagi mengelak taufan Saula yang melanda negara itu. Kawasan terjejas ialah Bandar Zhuhai dalam wilayah Guangdong. Amaran kecemasan peringkat tertinggi susulan taufan Saula telah dikeluarkan tengah hari semalam. Arahan sama turut membabitkan operasi pengangkutan termasuk penerbangan. India melancarkan kapal angkasa Aditya L1 untuk mengkaji matahari. Ini merupakan misi terbaru negara itu selepas kejayaan Chandrayaan 3 mendarat di bulan pada Ogos. Menurut Pertubuhan Pendidikan Antarabangsa, Pertubuhan Pendidikan Angkasa India, kapal angkasa itu berada kira-kira 1.5 juta kilometer dari bumi, menghala ke arah matahari. Kapal itu dijangka berada dalam orbit halo di sekitar titik Langrangian L1 selepas 125 hari. Titik itu dianggap paling hampir dengan matahari. Bekas Datuk Bandar New York City dan Peguam Donald Trump, Rudy Giuliani, mengaku tidak bersalah atas pertuduhan menjejaskan pilihan raya presiden 2020 bersama 6 lagi defendant. Giuliani berdepan 13 pertuduhan termasuk meminta pegawai awam melanggar sumpah mereka. Pendakwa raya berkata Giuliani menyebarkan pembohongan pilihan raya apabila dia hadir di hadapan ahli parlimen 3 kali selepas pilihan raya umum pada Disember 2020. Bekas Presiden Trump mengaku tidak bersalah atas tuduhan berkaitan usaha menakut-nakutkan pegawai pilihan raya Georgia.
Raja Thailand Mahavajiralongkorn hari ini memperkenankan anggota kabinet baru Perdana Menteri Srettha Thavisin. Anggota kabinet baru seramai 33 ahli dijangka mengangkat sumpah di hadapan Raja Thailand dan menyampaikan kenyataan dasar di Parlimen. Srettha merupakan Perdana Menteri Thailand ke-30 dan turut memegang jawatan sebagai Menteri Kewangan. Saudara, Kanta 744 berakhir di sini. Menyusul selepas ini berita perdana bersama Azam Hussein dan Hazel Dasman untuk paparan komprehensif. Saya Syarul Islam. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Tekad perpaduan. Penuhi harapan.